Alright guys, assalamualaikum. Hari ini nak deliver satu lagi Honda Civic FK7 manual. Okey, kepada Tuan Izzudin. Okey, Tuan Izzudin, boleh bagi sikit komen ataupun pandangan macam mana boy punya job? Terima kasih kepada abang sebab membantu saya daripada A sampai ke Z, dan servis Mutiara Motors sangat tip top, dan saya akan recommend kepada kawan-kawan untuk membeli kereta di sini.